الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وَبِشْرَحْ لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tamim bi khair wa <coughs> Yang saya hormati lagi saya kasihi ayahanda pengerusi majlis Tuan Haji Marzuki Tuan Imam Tuan Bilal Ahli Tuan Kuasa bagi Masjid Al-Muttaqin Taman Selasih Tuan-tuan hadirin dan hadirat Ibu bapa, abang-abang, kakak-kakak Adik-adik yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian pertamanya kita sama-sama panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. dapat kita bersama pada malam ni di masjid uh, Al-Muttaqin. Ini kali pertama saya di masjid ni. <coughs> Selalu kalau sampai pun sampai di masjid. Apa ni Keladi? Masjid Sultan apa? Masjid apa? Ha ingat apa? Masjid apa nama? Haji Putra, Haji Abdul Rahman Putra. Ha. Malam ni alhamdulillah dapat sama-sama dengan tuan-tuan semua di sini. Dan insya Allah uh, saya bercadang untuk kita pada malam ni bincang, sikit tengok uh, beberapa perkara yang uh, disebutkan oleh para ulama. Yang saya nak bacakan pada malam ni itu berkenaan 10 perkara yang boleh menyebabkan hati seorang tu jadi kerah. Apa benda yang boleh menyebabkan hati kita jadi kerah, al-jafa? Maksudnya kata ulama Asyaratul asyia' Minal jafa' Di antara kekerasan lima, Sepuluh benda Sepuluh perkara yang disebut kekerasan oleh para ulama Disebutkan oleh Al-Imam Sufyan Al-Thawri radhiyallahu ta'ala anhu Al-Imam Sufyan Al-Thawri radhiyallahu anhu Salah seorang daripada ulama besar Yang mana um, Beliau salah seorang daripada Mujtahid juga, ini mujtahid mutlak boleh keluarkan fatwa, yang boleh keluarkan istimbat ataupun hukum hakam terus daripada Al Quran dan hadis Nabi SAW. Sayyidina Sufyan As-Sauri radhiyallahu anhu dalam sebahagian riwayat diceritakan antara sebab kenapa dia digelar As-Sauri, saur ni apa dia? saur ni lembu jantan. Maksud saur lembu jantan. satu hari dia masuk dalam masjid, langkah kaki kiri masuk dalam masjid dia langkah kaki kiri masuk dalam masjid bila lepas masuk kaki kiri dalam masjid kemudian baru dia sedap dia tersilap kemudian dia keluar balik dan masuk balik kaki kanan kemudian dia kata aku ni lagi bodoh daripada lembu dia kata kerana masuk rumah Allah guna kaki kiri sepatutnya masuk kaki kiri ni dalam jamban rumah syaitan ni aku masuk rumah Allah guna kaki kiri maka aku ni lebih bodoh daripada lembu maka dia letakkan gelar lembu kepada dia lembu jantan Saur maksudnya sufyan sauri tapi tak lama lepas tu nama tadi jadi comel sebab apa sebab lembu tu duduk dengan dia gelaran lembu tu duduk pada nama beliau maka terus jadi comel gelaran tersebut sampailah sekarang orang sebut sufyan atsauri nah kita pun kalau buah nama anak sufyan atsauri nah sufyan lembu jantan Karena apa? Karena kait dengan nama Al-Imam Sufyan Al-Thawri radhiyallahu ta'ala anhu Ada kuliah nak beritahu kata akhlak para ulama' ni Orang-orang yang salih ni akhlaknya sangat tinggi Dia yang kata ni Dia kata apa? Anahu qal asyaa min minal jafa' Sepuluh perkara yang Di antara perkara yang boleh menyebabkan kerasnya hati Awaluhah, yang pertama apa dia? Rajulun yad'u li nafsihi wala yad'u liwalidayhi wala lilmu'minin walmu'minati seorang lelaki yang mana dia mendoakan untuk dirinya tapi dia tak doa untuk ibu dan ayahnya wali walidayh maksud kedua-dua ibu bapanya ataupun wali walidi boleh baca dua-dua ni walidi maksudnya untuk datuk neneknya yang atas itu kalau kita baca doa untuk ibu dan ayah kita Allahummaghfir lahum Allah macam mana kita baca macam mana doa ni? Ha Allah maghfirli. Allah. Wali walidayya. Ana Allah wali walidayya. Nampak tak? Wali waliday. Ni walidain maksudnya dua mak ayah. Tapi kalau kita baca Allah maghfirli wali walidin. Uh, wali ataupun Allahumma ghafir li wali Allahumma ghafir lana wali walidina tak, tak baca wali walidaina kalau baca wali walidaina hanya mak dan ayah kita lah tapi kalau baca wali walidina tu maksudnya kepada tok wan kita sekali termasuk dengan ayah dan ibu kita juga faham nak no? jadi mana lebih aula mana lebih baik dibaca dengan doa yang umum tu lebih baik maksud dibaca dengan allahumma gfirli allahumma gfir lana wali walidina nah dengan kasrahkan wali walidina bukan wali walidaina boleh baca juga tak ada masalah cuma kalau baca wali walidaina Maksudnya hanya khusus kepada ibu dan ayah kita yang paling hampir dengan kita. Tapi kalau wali-wali dina, itu termasuk atas kali dengan Tok Wan kita, dengan Tok Nek kita dan sebagainya. Baik. Walalil mu'minin wal mu'minat. Dia juga tidak baca doa kepada orang mukmin dan orang mukminat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ni antara asbabul jafak. Sebab apa hati jadi kerah? Sebab apa kita jadi kerah? Sebab kita suka doa diri kita saja. Ha, tapi Bukanlah di sinilah kita nak kata bukan orang sini doa macam tu Dah ni pesan. Nak pesan kepada orang ramai, moga-moga jangan doa dia untuk diri dia saja. Doa juga untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada doa yang diajarkan oleh para ulama, Allahummarham ummata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahummaghfir ummata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah rahmatilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ampunkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang selalu doa macam ni hatinya akan lembut. Kerana dia ada rahmat dengan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ada rahmat dengan umat mukminin dan mukminat. Jadi kena ada sifat tu dalam hati kita kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Taala adalah untuk membawa rahmat Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kamu wahai Rasulullah melainkan untuk membawa rahmat kepada sekalian alam tuan Nabi SAW walaupun dikeji, walaupun dihina, walaupun dibaling dengan batu Tapi tetap masih doakan kebaikan kepada umat Bila puak ta'if baling batu kepada Nabi SAW Apa yang Nabi doakan? Allah <tuh> maghfir lahum Innahum la ya'lamun Atau Allah maghfir liqawmi Fa innahum la ya'lamun Ya Allah ampunkan kaumku Kerana mereka tidak tahu Nah, ha? Ya Allah ampunkan kaumku. Nabi sebut kaumku lagi. Ya. Lah. Kalau kita puak tu terus ya. Sebut. Kena tak kena dengan kita ya. Terus. Puak tu gitu. Lah. Dia sebut puak tu tak. Nabi kata apa? Allah. Allahumma gfir liqawmi. Ya Allah ampunkan kaumku. Tetap Nabi nisbahkan kaum tadi kepada Nabi SAW. Dalil rahmat Nabi SAW kepada umat. Kita baru orang buat sikit saja bagi calak hati saja. Bukannya keluar darah ke hidung pun. Bukannya baling batu sampai kaki kita, kasut kita penuh dengan darah seperti Nabi SAW. Itu pun kita telah caci, maki dan sebagainya. Nampak tak? Ini beza kita dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Sepatutnya kita umat Nabi Muhammad, kata Al-Imam Abdul, Wahab Sha'arani. radhiyallahu anhu dalam kitab beliau, Lawakih Al-Anwar. Ataupun Masyariqul Anwar. Fi Uhudil Muhammadiyah kan. Dalam kitab tentang perjanjian kita yang telah kita ambil sejak daripada alam azali lagi dengan Allah Subhanahu wa taala ini uqida alaina al'ahdul am min rasulillah sallallahu alaihi wasallam kita telah mengambil perjanjian umum dengan Rasulullah sejak daripada alam azali lagi apa perjanjian kita dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam perjanjian kita adalah untuk kita berakhlak dengan akhlak yang mulia untuk berakhlak dengan akhlak nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampaklah kita nak kena pegang sungguh dengan perkara tersebut barulah akan jadi umat yang betul-betul digasih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi macam mana cara dia? Antaranya mendoakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendoakan umat Nabi Muhammad termasuklah ibu ayah kita, seluruh mukminin dan mukminat. Moga-moga Allah Taala berkati mereka. Sebab kita doa, banyak mana kita doa ke orang, banyak tu doa tu akan kembali balik kepada kita. Kalau kita taksirkan doa kita, maksud kita hanya ruang lingkup doa kita tadi hanya dalam kelompok yang kecil maka sikit sangat yang dapat kat kita kalau kita doa kepada orang lain dengan diberkati rezeki dengan insyaallah rezeki kita akan diberkati oleh Allah tapi kalau kita minta kat seorang kita saja ya Allah berkati rezeki aku jangan berkati rezeki kawan kita maka bimbang takut-takut yang tak berkat tu mai ke kita yang berkat kita doa tu pi ke dia jadi sebab tu kena doa apa doa bagi umum doa bagi umum bagi banyak baik ini yang pertama Nampak tak? Nah? Doa untuk ibu dan ayah. Kalau tak doa untuk ibu dan ayah, hadza minal jafa. Ini termasuk perkara yang boleh mengeraskan hati. Wasani, yang kedua apa dia? <coughs> perkara yang mengeraskan hati apa dia? Rajulun yata'allamu yata'allamu qurana wa yaqra'u minhu fi kulli yawmin mi'ata ayah. Seorang yang mengaji Quran. Seorang yang mengaji Quran Apatah lagi yang hafal Quran ha? Yang mana dia tidak membaca Al-Quran pada setiap hari 100 ayat Allah satu, satu, satu hari, satu ayat. Kalau dia mengaji Quran, maka kata Syekh Al-Imam Sufyan Al-Thawri radhiyallahu anhu, sepatutnya yang bagi lahu. Maksudnya sepatutnya bagi lelaki ini untuk baca Quran sehari satu ayat. Ya Allah. Ini yang kita berat ni. Sehari satu ayat nak kena baca. Nah, kalau mengaji Quran, Quran pandai baca. Tapi tak baca Quran, maka dia tidak termasuk di kalangan orang-orang yang hatinya lembut. Sebab tu kata para ulama, sebahagian ulama sebut apa? Saya nak tengok macam mana Allah, kalau kata nak tengok Allah Taala perkenan ataupun tidak apa yang saya minta pada hari tersebut, tengok sebanyak mana saya baca Al-Quran pada hari tersebut. Lagi banyak saya baca Al-Quranul Karim, lagi banyak Allah Taala perkenankan apa yang saya inginkan. Lagi banyak saya baca Al-Quranul Karim, lagi mudah untuk saya ingat apa yang saya saya nak ingat. Nampak tak? Ha, tapi janganlah niat kerana tu saja. Sebab kalau niat tu pun termasuk kata para ulama sufi, termasuk perkara-perkara yang afad dalam niat-niat kita tu. Kita baca hanya kerana ada sebab benda lain. Tapi tak apalah lah permulaan. Orang panggil permulaan jalan ni, pada mulanya dia nak kena main istiqlas ni. Maksudnya nak kena talabul ikhlas. Minta ikhlas tu dulu. Cara dia macam mana? Kadang-kadang kena ada juga gula-gula dia Maksudnya sebelum nak dapat ikhlas betul-betul itu Maka sebelum kita nak dapat yang betul-betul kita baca Kerana Allah Ta'ala Maka kadang-kadang kita ada niat lain juga dalam bacaan kita Supaya so, kita bagi sedekah ke orang lana? Kita bagi sedekah ke orang kita niat apa? Moga-moga dengan sedekah ni akan terangkat balap Moga dengan sedekah yang saya bagi ini Tolong doakan saya Kata para masyayikh, Ulama'-ulama' yang yang apa ni yang mereka ni menjalani jalan sufi kata apa ini termasuk afat ini termasuk kecacatan dalam jalan waktu kita sedekah kita dengan ada satu tujuan yang lain yang betulnya macam mana yang paling khalis yang paling suci sekali bagi tak sebut apa yang nak doa tak doa tak ada masalah saya telah beribadah kepada Allah Taala dengan melakukan sedemikian kepada kamu kamu nak doa terpulang tak doa pun tak ada masalah tapi selalunya kita bagi ke orang, kita akan kata, doakan saya lah. Tolong doakan saya. Boleh ke tak boleh? Boleh, tak ada masalah. Itu permulaan jalan. Tapi orang yang kamal, yang telah sampai kepada jalan yang sempurna ni, dia tidak akan ikut jalan tersebut. Dia tak akan sebut apa-apa. Bagi, bagi. Dan dia tak akan kata apa-apa pada waktu tersebut. Nampak tak? Lah? Hak ini kata perlu kepada Syekhul Murabi. Perlu pada guru yang menunjuk kepada jalan. Baru kita nak tahu kata yang kita buat tadi ni, masih lagi ada rubar ataupun ada lagikah sikit debu-debu yang lekat pada amalan kita ataupun tidak Perlu kepada guru yang akan terang kepada kita Sama ada yang kita buat tadi dah memang betul-betul cuci sungguh kerana Allah Ta'ala Ataupun masih lagi ada sedikit perkara yang tidak khalis lagi Maksudnya tidak sempurna betul-betul kerana Allah Ta'ala Boleh faham? Dia mengaji Quran Sehari kena baca 100 ayat Allah Nampak tak? No? Sari satu ayat. Jadi kalau kata kita nampak berat nak duduk sekali baca satu, kurang-kurangnya selepas semayang 20 ayat. Lagi teruk sangat, tak boleh sangat buka radio. Kalau ada Quran, jangan ubah radio tadi. Bagi sampai habis ayat tu dibaca. Kalau ayat tu dah 30, beli CD pula, pasang CD. Sambil-sambil duduk dengar Quran, sambil bawa kereta. Dan kita tak apa Quran. Dengar Quran tadi, insya Allah termasuk di kalangan orang yang disebutkan tidak akan kerah hati dia. Apa anak-anak? Uh, bukan payah pun nak beramai ni. Senang tapi nak buat tu yang teruk. Senang dengar je lah. Nak buat tu yang teruk. Suatu hayat nak buat sehari. Tapi nak bagi cuci hati yang kerah ni, gitu cara dia. Ni baru dua lah. Yang pertama tadi doakan ibu dan ayah dan orang mukmin. Yang kedua apa dia? Baca Al-Quran. Suatu hayat. Sehari. Kalau tak baca, kerah hati. Allah. Berak ni lah. No, ni berak. Saya bukan kata kat tuan ni, kata kat diri sendiri ni. Kata kat diri sendiri. Wathalisu yang ketiga apa dia yang ketiga? Rajulun dakal al masjida wa kharaja wa lam yusalli rak'atain. Seorang lelaki yang masuk ke dalam masjid. Ini juga antara sebab yang menyebabkan kerahnya hati. Masuk dalam masjid dan dikeluar daripada masjid tidak semayang dua rakaat. Dua rakaat maksudnya sama dua rakaat apa-apa sajalah. Dua rakaat solat sunat tahiyatul masjid kah? ataupun dua rakaat solat sunat ba'diyah qabliyah ke ataupun apa-apa solat sunat lah yang dia lakukan dalam masjid keluar masuk-masuk sekadar semayang dalam masjid terus semayang habis habis semayang terus balik keluar gitu saja tanpa menunaikan dulu solat dua rakaat sebelum dia keluar daripada masjid ini juga antara sebab menyebabkan hati jadi jadi kerah Allah yang keempat apa dia yang keempat rajulun yamurru alal makhabir seorang lelaki yang berjalan di kuburan walam yusallim ala ahliha walam yad'u lahum lalu di kubur tak bagi salam dekat ahli kubur ha, nah dia lalu di kuburan dia tidak doa kepada ahli kubur dan dia tidak bagi salam kepada ahli kubur ini juga sebab al jafa hati jadi kerah dia no, kita duduk lalu berapa kubur dah kadang-kadang nak mai kat masjid pas semua kali kubur kita berapa lalu berapa kubur yang kita lalu dan kita bagi salam ke tidak ketika kita lalu di kuburan. Kalau tak bagi salam, hadha min asbabil jafa. Ini termasuk sebab kerahnya hati kita. Nampak tak? Karena kuburan ni adalah tempat orang mukminin. Sebab tu Nabi SAW ajak kepada kita, Nabi ajak macam mana? Bila lalu di kubur, ataupun kita nampak kubur, kita akan baca doa. Kita akan bagi salam. Assalamualaikum ya ahla diyaril mu'minin. Antum sabiqun. Wa nahnu insya'Allah bikum lahiqun. Kamu dah pergi dulu. Kami akan datang kemudian selepas kamu. Salam dia Assalamualaikum ya ahla diari al-mu'minin. Nah, salam sejahtera kepada kamu semua wahai ahli di negara orang-orang yang beriman. Kuburan ni maksudnya negara orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Orang ulama kita kalau lalu di kuburan ada yang lalu-lalu. Ahli kubur jawab tu. Eh pun ada jenis tu. Antaranya Sultanul Hanafi. Sultan Hanafi ini ulama besar daripada Mesir. Maqamnya di Mesir. Dia punya hebatnya Imam Sultan Hanafi ini. Kata Imam Al-Baqillani radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Al-Baqillani kata, Aku mendengar syarahan ataupun aku telah membaca kebanyakan kitab-kitab tafsir. Kata dia. Tapi bila aku dengar syarahan tafsir daripada Al-Imam Sultanul Hanafi, tak pernah aku dengar daripada mana-mana tafsir yang ada dalam karangan para ulama'. Maksudnya tafsir yang gharib, tafsir yang lain daripada yang lain. Nah, ajib dia kata sungguh ajaib tafsir yang ditafsirkan oleh Al-Imam Sultanul Hanafi. Sultanul Hanafi ini kenapa dia digelar sultan? Dia bukan sultan pun. Tapi sebab dia punya ucapan dia lagi orang dengar daripada dengar cakap sultan. Maka digelar dia sultan pada waktu tersebut. Sultanul hanafi Ani wali besar ni. Nah, maqam dia ma'ruf yuzar. Dia ni orang yang pemurah, dia kalau ada apa dalam poket semua dia bagi habis. Kalau duit ada dalam poket ni dia buat keluar bagi. Kalau lagi mana orang minta lagi tu duk keluar daripada poket dia. Lepas tu bila orang tak minta dah seluk poket tak ada apa lah. Nah, kosong. Orang minta balik seluk lagi ada pula. Bagi bagi. Dia. Jenis ada selalu ni. Seluk ya eh, poket ada selalu. Ani Sultan Al Hanafi. Satu hari dia balik daripada Mekah sampai di Mainak. Mainak ni apa dah ni pelabuhan. Sampai sampai di pelabuhan orang minta air Zamzam yang dia bawa balik. Dia nak bawa balik air Zamzam ni kat keluarga ni. Sampai sampai ni keluarga apa ni ada seorang ni kata, "Tuan, saya ni nak teringin sangat dengan air Zamzam. Boleh tak tuan bagi yang tuan punya?" Dia ni jenis tak boleh minta tolak. tolak tak ada langsung. Tak ada perkataan tidak pada mulut dia. Nampak tak? Perkataan tidak tu tak ada. Ni akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dia bagi air Zamzam tadi. Bagi-bagi tuan-tuan. Balik dia tak balik rumah lagi. Dia dia balik rumah. Balik-balik rumah isteri anak tanya, "Mana air Zamzam?" Dia nak kata dak, tak dak. Tak boleh. Dia dah tunggu sat. Balik masuk dalam masjid. Dia pun sembahyang dua rakaat. Kemudian dia doa, "Ya Allah, aku telah apa ni bagi kepada orang yang sepatutnya aku bagi kepada keluarga aku, ya Allah. Dan jangan janganlah malukan aku depan keluarga aku." Keluar ayat tepi masjid. Sampailah telaga tu ada di tepi masjid dalam masjid no, dalam masjid ada ayak telaga tepi mimbar masjid dalam kawasan masjid ni dalam tempat ni, ni dia pun letak apa ni orang panggil apa kapet tutup lah tapi ayak telaga tu dah ratus tahun tidak pernah kering daripada dulu sampai lah dan ayak telaga tu sebiji rasa macam ayak zamzam sebiji rasa ayak zamzam kita tak kata lah ayak zamzam ayak zamzam ni mekah ya cuma kita kata dia rasa dia tu masya Allah macam ayak zamzam sebiji tuan-tuan pergi ke Mesir ha? Nah, pergi lah ke masjid dia Masjid Sultan Hanafi. Maqam dia di situ dan di situ juga ada dia punya telaga dia. Telaga Sultan Hanafi. Ini orang yang diberkati oleh Allah Ta'ala. Orang yang salih. Isteri dia pernah sakit. Isteri dia minta doa. Kepada apa ni. Melalui jalan Sultan Allah Masalah Syekh Ahmad Badawi. Sayyidi Ahmad Badawi ni ulama' besar. Nah, di Mesir. Satu ketika dulu. Dia panggil kutub na kutub al badawi kutub ahmad badawi isteri dia doa kepada kutub ahmad badawi ni tuan bila doa ya allah sembuhkan aku dengan keberkatan kutub ahmad badawi doa kepada allah taala dengan berkat sidi ahmad badawi sidi ahmad badawi mai dalam mimpi isteri dia dia kata kamu minta doa melalui melalui apa ni barakah aku dia kata sedangkan ada orang yang lebih berkat daripada aku ada dekat kamu siapa dia dia kata suami kamu minta dengan suami kamu nah Moga Allah Ta'ala sembuhkan kamu tadi berkat suami kamu iaitu Sultan Hanafi. Dia sendiri ada. Kamu minta melalui keberkatan yang Allah Ta'ala bagi kepada aku. Maksudnya, lebih lagi suami kamu tu, aa, nak abang kata tingginya kedudukan Sultan Hanafi ni. Sultan Hanafi ni tuan-tuan, apa saya nak cerita apa ni? Panjang cerita Sultan Hanafi tu, nak cerita apa? Dia ni kalau lalu di kubur, kalau dia bagi salam, ahli kubur akan jawab terus pada waktu tu sebut. Kalau Assalamualaikum, Ya Ahla Diyaril Mu'minin, Antum Sabiqun, Nahnu InsyaAllahu Bikum Lahiqun, semua ahli kubur akan jawab terus wa'alaikumussalam, Ya wali Allah Waalaikumsalam wahai wali Allah tu dia lah. Kalau kita nak Bagi salam jawab macam tu Pakai tak bagi dah lepas tu Cari aksiden kereta kan Terbalik lagi kereta-kereta dengan motor-motor terbalik Wili tu eh. nah, Punya nak lari daripada kubur tu Bahkan ahli kubur jawab Ini wali-wali ni Orang-orang yang dekat dengan Allah Tak takut mereka menangkan dengan Allah Ta'ala Nampak tak? Nah? Ah, ni kita kena amalkan ni. Benda-benda yang yang kita sebut ni, yang disebut oleh Imam Sufyan Al-Thawri ni, benda mudah. Tapi benda ni lah yang kita selalu tinggalkan. Yang selalu kita abaikan. Nampak lah? <tuh> dah berapa dah? Empat. Yang kelima. Apa dia yang kelima? Rajulun daqalal madinata fi yawmi jumu'ah summa qaraja walam yusalli al-jumu'ah. Seorang lelaki yang masuk ke dalam satu negeri pada hari Jumaat tapi tak semayang Jumaat di negeri tersebut. Maksudnya masuk pada hari Jumaat tapi tak semayang Jumaat. Jadi perbahasan panjanglah dalam fiqh ni. Kalau ilmu fiqh dalam mazhab kita Imam Syafi'i radhiyallahu anhu kalau kita dalam keadaan musafir kita keluar lepas sebelum subuh. Jadi kita diharuskan nak untuk tidak menunaikan Jumaat. Tapi Zuhur tak boleh tinggal nah. Zuhur tetap kena semayang wajib. Ni tinggal-tinggal Jumaat main zuhur pun tak. Ah, ni tak kenal lah. Maksudnya Jumaat tak wajib kalau kata dia musafir keluar daripada negeri dia tadi sebelum sebelum apa? Sebelum subuh. Baik kalau keluar selepas subuh wajib Jumaat bagi dia. Wajib bagi dia solat Jumaat. Maksudnya ni dalam maksud di sini dia ni keluar selepas daripada subuh. Sampai ke satu negeri tak semayang Jumaat Subuh hari Jumaat lah yang maksudnya tu. Subuh hari Jumaat, keluar selepas subuh hari Jumaat. Dan dia tak berhenti sembahyang bila mana dia masuk di mana-mana negeri untuk sembahyang Jumaat yang kita sebut. Maka ni min asbabil jafak. Hati jadi kerah. Kadang-kadang kita ni bawa bah dan sebagainya. Nah Kita bawa bah. Ada yang kerja dia bawa bah. Kena pesan sungguh-sungguh. Kawan-kawan kita yang bawa bah. Kalau kata ada syarikat bah dan sebagainya. Kalau keluar pada hari Jumaat, dan perjalanan tadi selepas subuh maka wajib berhenti semayang Jumaat masjid senang je lah ni tuan-tuan tak payah mana pun dan mayang Jumaat bukan lama pun sebab tu lah orang yang jadi khatib Jumaat jangan panjang baca khutbah khutbah kena pendek nah semayang panjang tak apalah tapi tak apalah lah ni ni masing-masing lah, kan. panjang mana sangat kita baca cuma yang terbalik lah ni khutbah panjang dia kata kalau saya tak kutubah panjang Ustaz Dia ni bukan hak yang ada yang main Jumaatnya Hari lain tak main dia kata Mana boleh kira macam tu Husnuzan lah dengan umat Nabi SAW Mana kita tahu Dengan kutubah kita yang pendek tadi depan ni dia nak main masjid Nak main dengar kuliah tiap-tiap hari dan Mana kita nak tahu mungkin dia pergi masjid lain Dengar, khutub, dengar, dengar kuliah dan sebagainya Tak mesti nampak depan mata kita Kita kata dia main Tak nampak depan mata kita Kita kata dia raib tak main terus dah majlis-majlis ilmu dan sebagainya. Mana boleh kita niat kita kata macam tu. Jangan kena ada husnuzan dengan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. zaman Zamanlah ni zaman orang ni apa ni Allahumma krisis akhlak, Krisis akhlak ni sangat berat. Krisis buruk sangka dengan orang, krisis maki hamun, macam-macam. Hak ni semua ada dalam dalam diri kita. Nampak tak? Yang mana benda ni semua tidak diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang ni yang kita tinggalkan. Nampak tak? Baik. Ah ha, jadi, orang, orang yang mana dia ni bawa bah, yang ada bawa kenderaan awam dan sebagainya ni, jangan tinggal benda ni. Kalau kita bawa dalam rombongan kita tu ramai orang. Mungkin ada yang alpa. Yang dia lalai, dia buat-buat macam kan. Tak apa kot, tak main Jumaat, tak apa kot. Bah ni kalau kata lalu, dia pakai derah turis lah. Lalu atas dia dia takkan turun dah. Mana-mana mana-mana apa ni exit dia takkan keluar masuk ke negeri tu untuk nak semayan Jumaat kalau dah masuk waktu jaga-jaga jangan buat macam tu ihmal dengan hukum ni lah yang menyebabkan rezeki tak berkat kita bawa bah kita nak rezeki yang berkat bawa punya lah letih tengok-tengok tak berhenti semayan Jumaat hang keluar selepas Jumaat ah, ha, selepas Jumaat dah dah hang keluar selepas subuh berhenti lah sak Turun sah di mana-mana exit tu masuk keluar sah cari masjid di mana-mana. Yang boleh kamu berhenti semayang dua rakaat semayang maghrib maghrib lah dah. Semayang jumaat dua rakaat. Nah, ah ha. payah kan Payah sah dia kita nak kejap trip tu. Kejap trip dulu daripada Allah Taala punya arahan. Masalah lah ni kita keluar lepas lepas subuh. Kalau tak mau keluar sebelum subuh. Kalau nak ambil rukhsah keluar sebelum subuh. Tak ada masalah. Nampak tak? Nah? Kalau dia toke syarikat bah, kok-kok lah ada lah majlis hari ni. Nak ambil perhatian benda ni. Kali ni rezeki yang akan diberkati oleh Allah Ta'ala yang ikut dengan syariat Allah Ta'ala. Nampak tak? Nah? Ha ah, ni. Baik. As-sadisu, yang keenam. Rajulun nazala fi mahallatih rajulun alimun lam yadhhab liyata'allama minhu shay'an minal ilmi. Ah tu dia. Yang keenam ni apa dia? seorang lelaki yang orang ni akan jadi kerah hati. Kalau turun orang alim di tempat dia, tapi dia tak turun main mengaji dengan orang alim tersebut. Hadha min asbabil jafa. Ni pun termasuk salah satu sebab akan kerah hati. Nampak tak? Lah? Tok guru ada main di tempat dia, tapi dia tak main mengaji. Uh, kalau dia pergi mengaji di tempat lain, ada orang alim lain di tempat dia, tak apalah, tu khair lah. Ini masalah dia tak main pun langsung. Main jumpa dengan alim tersebut untuk main menadah ilmu dengan orang alim tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alim di sini dengan maksud apa ni? Alim amil. Orang alim yang beramal dengan ilmunya. Nampak tak? Dan kata para ulama, Al-Imam Zarnuji radhiyallahu anhu sebut dalam kitabnya Ta'limun Muta'alim fi tariqi ta'allum. Dia kata apa? Kalau kata seorang ni nak, nakkan anak cucu dia jadi ulama. Maka dia kena layan orang alim yang hadir di tempat dia faqih ataupun alim yang hadir di tempat dia maka layan orang tersebut layan orang alim tersebut dengan baik insya-Allah kata Imam Zarnuji seperti yang disebutkan oleh sebahagian ulama dalam kitab beliau akan lahir anak cucu kita ni seorang jadi alim kalau tak anak kita jadi alim cucu kita alim nanti insya-Allah kalau tak cucu kita alim nanti cicit kita alim kalau tak cicit kita lepas tu piut kita kalau tak piut lepas piut dia sebut bila apa-apa Maksudnya ada seorang lah dalam keturunan kita tu akan jadi alim insyaAllah. Nampak lah. Kadang-kadang kita tengok ada keluarga ni. Ayah tak alim pun. Tok ta Wan tak alim pun. Tapi main ke dia alim. Pelik. Main mana jadi alim dia ni ni. Mungkin kerana ayah ataupun datuk dia. Ataupun datuk sebelum dia dulu ni. Pernah melayan orang alim. Pernah baik dengan orang alim. Nah, Berkat ni. Al-Imam. <coughs> ada sebut dalam Hamish kitab Syarus Salikin yang disebut oleh sebahagian ulama tentang kelebihan kalau kata orang yang alim ni apa kelebihan dia banyak anak kelebihan kalau kata kita doa kita nak anak kita jadi hafiz al-Quranul Karim dan sebagainya pakai hantar anak pi ma'at hafiz bila anak dah habis 30 juzuk al-Quran kita hantar lagi bagi pekuat lagi Quran dia lepas tu kita nak buat apa suruh anak tu mengaji agama minta moga-moga dia jadi orang alim selepas tu saya tak setuju juga no, ada sebahagian orang dia tulis dalam Facebook dia dia kata orang zaman lah ni pakat duk kaluk hantar ke anak, anak anak ke mak tahfiz dia kata bagi 30 juzuk. Orang hantar anak pergi ke pondok mengaji baru betul. Saya kata kalam tu nampaknya ada betul juga sikit. Tapi tak berapa tepat secara sepenuhnya. Para ulama kita dulu mulakan anak-anak depa -anak dengan Al-Quranul Al Karim. Diletakkan Al-Quran dalam dada anak tersebut Moga Allah Ta'ala pilih Anak kita termasuk di kalangan orang-orang yang menghafal Quran Amin Amin lah amin. Ay, Orang teman selesih ni boleh tahan lah. Bila orang doa Bila ustaz doa Bila guru doa Kata moga-moga tu kira doa lah tu Moga-moga anak-anak kita moga jadi hafiz Amin, amin. Oh ya Allah <laughs> Baru dengar amin you Nak marah kat kita ke bangat jadi apa ni Ada seorang ni dia tulis dalam Facebook dia Dia kata Hantar anak pi jadi tahfiz dia, dia kata Orang hantar pi jadi ni Kalau jadi tahfiz pun dia kata Baca Quran tak faham Baca kitab pun baris tak betul Buat apa Kita kata Akhi jaga elok-elok ila kalam kamu Tu kalam Allah Ta'ala Jaga elok Jangan main-main Ulama-ulama zaman dulu Anak hapai Quran dulu Lepas tu baru mengaji Sayyidina Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu Hapai Quran dulu Pernah baru pi mengaji patutnya macam tu tapi kita dah kita apa ni Allah mustafa alaihi Muhammad taksir yang ada pada kita, kekurangan yang ada pada kita jangan kita letak pada anak kita juga. Masuk anak kita kita bagi dia hafal Quran 30 juzuk. Habis dia mutqin dengan Quran 30 juzuk tadi, suruh dia mengaji. Mengaji pondok. Masuk mengaji dengan pengajian yang telah dituntut oleh para ulama. Untuk keluarkan dia sebagai alim ulama. Karena orang yang ada dalam hati dadanya ni Al-Quranul Al Karim, insya-Allah nur ilmu akan masuk kepada dia insya-Allah. Ini disebut oleh para ulama. Syarat tu. Tapi kita di Malaysia ni ihmal dalam bab tersebut. Nampak tak? Kita kurang dalam bab tersebut. Khususnya Al-Quran. Nah, khususnya Al-Quran. Jadi banyak guru-guru kita di Malaysia ni yang tidak hafal Al-Quran. Minta maaf. Termasuk saya. Nah, kita mengajak, mengajak, mengajak kita tak hafal Al-Quran. Tapi takkan kita nak terus taksir ataupun kekurangan yang ada pada kita kita nak letak semua orang mesti sama macam kita. Kalau lebih sikit pada kita, nampak lagi sakan sangat pada kita. Bolehkah gitu? Mana boleh? Tak ada seorang guru pun yang dia ingin anak murid ni tak lebih daripada dia. Dia mesti kata nak anak murid dia mesti jadi lebih daripada dia. Ini baru guru yang betul. Faham tak, Cik? Haa, ah, itu dia. <coughs> tak kena lah kalau sebut duk masuk ma'atafih ma ma ni kemudian tak mengaji kitab dan sebagainya. Jangan buat macam tu, kita jangan pelekeh. Nah, jangan pelekeh macam tu. Bagi dia mengaji, baca Al-Quran dengan baik, hafal Al Quranul Karim, kemudian lepas ni dia mengaji kitab. Siapa yang akan didik akan bentuk dia ni? Guru dia. Siapa yang akan didik dan bentuk dia ibu dan ayah dia? Depa yang kena bagi semangat dekat anak-anak ni untuk ikut jalan seperti mana para ulama kita ikut jalan dulu. Tu baru betul untuk jadi ulama yang betul zamanlah. Kita perlu ulama lah ni tuan-tuan. Kita perlukan alim pada zaman dah. Kita tak perlu penceramah yang banyak. Sekarang ni zaman penceramah. Zaman penceramah banyak lah ni. Daripada alim. Betul seperti kata Nabi SAW. Bila kita dengar hadis Nabi SAW, kita akan kata apa? Sadaqah Rasulullah. Betul lah yang Rasulullah sebut. Nabi kata apa? Akan datang satu zaman, seperti yang disebut oleh Sayyidina Anas bin Malik. radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas tak sebut benda ni, melainkan dengar pada Nabi. Sebab benda ni benda gaib. Benda ni benda yang gaib. Maka dia kata apa? Sayyidina Anas kata kamu akan tengok pada satu masa akan datang. Yang mana umat tersebut kasratu al-khutaba wa khalilul al fuqaha. Banyaknya penceramah tapi sikitnya orang yang alim. Faqih tu kurang. Yang banyak penceramah. Betul ke tak betul ni tuan? ni zaman melahirkan penceramah. Bukan melahirkan alim. Alim bukan boleh lahir dengan pencetus ummah. 5-6 minggu di mana minggu masuk pencetus ummah, keluar jadi pencetus ummah. Yang tu asal dari sami alim. Tu bukan jalan untuk jadi orang alim. Tu untuk jalan jadi penceramah, pendakwah ya akhir tak ada masalah. Tapi kalau nak jadi alim bukan 4 5 minggu. Nah. Puluh, dua puluh tahun pun tak tentu lagi keluar alim. Betul tak, Tuan-Tuan? Ha. Syekh Usamah Al-Zahari, guru kami cerita apa? Dia kata, para ulama' terdahulu, kalau nak jadi alim akan kuasai lebih kurang 12 bidang ilmu kurang-kurang 12 bidang ilmu satu bidang ilmu satu bidang ilmu dia perlu habiskan kadang-kadang ada yang ambil masa dalam masa 10 tahun untuk habiskan satu bidang ilmu nampak tak no? satu bidang dua bidang tu kadang-kadang termasuk ambil 10 tahun 20 tahun ambil jadi kalau kata 12 bidang ilmu maksudnya bukanlah satu bidang tu tumpu 10 tahun hak lain tinggal tak Masuk kadang-kadang sekali dia mengaji tu ambil ada satu kelas, satu pengajian perlukan lebih kurang dalam 36 majlis untuk dia habiskan satu-satu kitab. Bermula daripada permulaan, pertengahan sampai pengakhiran kitab. Maksudnya apa dia? Peringkat mubtadi, peringkat permulaan ilmu, peringkat mutawassit dengan peringkat muntahi. Muntahi ni peringkat yang akhir dalam ilmu. Nampak tak? Maksud dia akan mengaji kitab-kitab yang tertentu. Setiap peringkat ni 36 majlis untuk dihabiskan sebuah kitab yang kitab tersebut berkait dengan ilmu yang tadi. Contoh kalau Nahu mengaji kitab Al-Ajrumiyah. Nampak tak? Na? Al-Ajrumiyah ada syarah-syarah Al-Ajrumiyah. Nah, mukhtasar jiddan ke, tuhfatus mengaji kitab tu. Untuk peringkat permulaan. Lepas tu naik peringkat yang mutawassit. Contohnya Qatrun Nada kah? ataupun kitab syuzuruz Zahab ke, yang berkata Muntahi Ibnu Aqil ke ataupun dia baca Mughnil Labib kah? dan sebagainya sampai kepada kitab musibawaih alkitab hak tu semua perlu kadang-kadang masa mengambil lebih kurang berapa tahun 10 tahun 10 tahun untuk nak habiskan semua benda tu dengan mulim maksudnya dengan betul-betul mengaji kemudian kalau kata hak lain pun macam tu juga maksudnya masa dia dipenuhkan dengan ilmu sebab tu para ulama aimar kita kalau kita dengar cerita mereka mengaji tuan-tuan kan atau sawar kita tak tergambar dengan otak kita ni macam mana mereka mengaji Al-Imam Qadi Ibn Ziyad rahimahullahu ta'ala Qadi Ibn Ziyad mula mengaji umur 80 Qadi Ibn Ziyad mengaji umur 80 mengaji Dia mengaji berapa tahun tuan-tuan? 40 tahun Umur 80 start mengaji Umur 40 baru habis mengaji Umur, umur 40, dah 40 tahun mengaji Berapa umur dia waktu tu? 120 tahun 120 baru habis mengaji Berapa tahun jadi khadi pula? Lepas dia habis mengaji jadi khadi Khadi jadi 4 tahun apa tu 40 tahun juga. Jadi dia wafat pada umur 160 tahun. Lepas 40 tahun mengaji tuan masya-Allah. Orang zaman lepas 4 tahun mengaji. Oh dia rasa dia kemahra. Baru 4 tahun mengaji, dia rasa dia alim dah. Baru berapa tahun mengaji dia rasa dah masya-Allah tabarakallah, ana minal ulama. Terus mengaku dia alim ulama dan sebagainya. La ilaha illallah. Nampak tak beza dengan orang dulu zaman sekarang? Kita nak lahir apa tuan-tuan? Kalau ulama banyak dalam umat, umat tu umat yang akan jadi baik. Karena ulama akan bawa kepada kebaikan. Tapi kalau banyak khutbah dalam umat, umat akan jadi cempera juga. Sebab apa? Sebab yang didik kamu bukan alim. Sebab Nabi sebut dalam hadis, Nabi tak kata al-khutbah warasatul anbiya. La. Nabi tak kata penceramah itu akan menjadi pewaris para nabi. La. Nabi kata al-ulama warasatul anbiya. Yang mewaris Nabi siapa dia? Ulama. Bukannya khutbah. Nampak tak? Lepas tu saya pesan kepada diri saya sendiri. Dan juga kepada orang-orang muda yang semangat nak ber, apa ni nak berceramah dan sebagainya. Lazimkan ilmu. Mengaji. Kalau kita muda sangat kadang-kadang tu dah mengajak saya rasa lebih baik pergi mengaji dulu. Sebab bercakap sebelum sampai waktunya akan lebih banyak salah daripada betul. Eh kamu akan tengok banyak zalal daripada kebenaran yang kamu cakap. Bahaya tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, anak-anak tuan-tuan kena tengok. Kalau nampak yang ada dah bunga-bunga, nak jadi hebat, nampak macam nak cakap pandai dan sebagainya ni, suruh dia tahan sah. Dia mengaji dulu. Mengaji. Kebolehan kamu dah ada dah khir, insya Allah. Kamu dah comel dah. Cantik ada kebolehan tersebut. Tapi, apa yang akan mendidik kebolehan bercakap kamu tadi jadi lebih baik? Ilmu. Apa yang akan menyebabkan ucapan kita tersusun dengan baik dengan ada mi'yar ilmu? Ilmu. Maksudnya dengan ada susunan manhaj daripada ilmu. Kalau kita tak tak betul tuan-tuan. Ulama dulu tutup guru zaman dulu kan reti cakap pun. Dia bukan reti ceramah. Nampak tak? Tapi baca kitab, ha, eh. Baris tak jatuh sebiji pun. Dan apa yang depa keluarkan pandangan tak lari daripada wakat. Sebab apa? Sebab yang didik dan pimpin depa adalah ilmu. Orang zaman lah yang penceramah ni bila orang tanya soalannya dia mula nak cemperah. Sebab apa dia cemperah? Sebab ilmu dia cemperah. Faham? Ha, jaga-jaga elok dia. Jadi macam mana ni? Macam mana kita nak lahirkan alim yang ramai ni? Masyarakat kena sedap dengan perkara tersebut. Nah, kita ni kadang-kadang tengok ada nampak anak muda pandai cakap sikit ya, kita pun oh dan dah panggil langsung. Pandai cakap dan dak panggil terus main mengajar. Entah kami nampak macam yang hebat dan boleh cakap comel ni. Tuan-tuan, anak muda berda'wah, saya sangat setuju. Bagus, khair. Tak ada masalah. Cuma jangan sampai dia meletakkan diri dia seperti alim ulama. Jangan letak diri dia sebaris dengan para guru. Kamu da'i yang mana peringkat kamu hanya untuk memberi semangat kepada orang, untuk orang datang ke majlis ilmu para ulama. Bukan untuk orang mari ke majlis kamu. Patutnya kamu jadi da'i untuk orang pergi ke majlis-majlis majlis ilmu. Jadi pendakwah untuk panggil orang ke majlis ilmu. Saya sebab apa saya cakap benda ni tuan-tuan? Saya rasa agak dua tiga sebelum balik masa ni. Jadi tak apa nak sedap tengok apa ni. Kadang-kadang anak-anak muda kita ni bagus. Depa daripada, daripada jadi tak elok jadi pakai serban ustaz marah pula dah. Dan depa pakai serban main cakap depan orang ustaz tak bagi pula dah. Bukan saya tak bagi ustaz. Bukan saya tak bagi tuan-tuan. Jangan samakan kedudukan kita dengan orang yang buat benda yang tak elok tuan-tuan. Ni kedudukan syurga neraka ni. Ini bahaya ni, ini, ini khatar. Maksud ni para ulama kata hadza mansabil khatar. Ni kedudukan yang bahaya tuan-tuan. Kalau duduk tempat macam ni ni. Duduk tempat macam ni, pegang mic ni, tambah ada rakaman pula. Insya allah tabarakallah. Ni sangat bahaya. Bahaya sebab apa? Sebab zalal kita lagi banyak. Zalat kita ni lagi teruk daripada orang yang buat dosa. Yang buat maksiat. Nampak tak? Sebab cakapan kita tadi akan menjadi panduan kepada umat saya bukan kerah dalam bab ni cuma saya agak orang panggil apa nak bagi nasihat ad-dinun nasihah lillah wali rasulih wali wali kitabih wali rasulih wali aimmatil muslimin wa ammatihim nak bagi nasihat kepada semua nah kita kena bagi nasihat moga orang-orang muda kita ni yang ada potensi ni tuntutlah ilmu dulu sungguh-sungguh kemudian keluarlah duduk dengan masyarakat tu baru elok tu baru betul ikut jalan yang betul nah tak cukup ambil sijil. Sijil tak mau. Nampi ambil sijil, dapat sijil, tu bukan bukan tu yang kita nak. Tak. Ambil ilmu sungguh. Sangat sijil segulung. Ha, nak kata hang alim tak? Tak boleh kata gitu. Kenapa mengaji sungguh dah masuk dah. Dan benar ni pernah disebut oleh seorang seorang syekh. Nama Syekh Muhammad Asy-Syanqiti. Fi ta'ala dia pernah sebut berkenaan dengan masalah ni bila orang tanya dekat dia berkenaan dengan orang yang nak cepat tersedur nak cepat duduk dalam masyarakat nak duduk depan orang sebelum tiba waktunya ni alimam ibnu Ataillah sebut dalam kitab idfin wujudaka fi ardil qumul faman nabata bima lam yudfan la yatimu natajuh tanam kedudukan kamu dalam tanah yang dalam sesuatu yang di, di yang tumbuh tanpa ditanam dengan sempurna maka dia tak akan jadi tumbuhan yang sempurna Biji kalau kita tabuk je kat atas. Dengan yang ditanam, kemudian ada orang jaga, dia siram tiap-tiap hari, lepas tu dia buah baja apa semua kali. Pokok mana yang jadi? Pokok tadi tumbuh juga. Nah, tumbuh juga tapi buah tak apa nak elok mana? Tapi yang disemai, yang dijaga elok oleh seorang ni, oleh tuan dia ni, maka akan jadi buah tu jomel. Buah tu jadi manis, harum manis kalau kata buah pelang. Ha, kalau buah pelam dekat harum manis dekat tapi tak apa nak harum tak apa nak manis mana sebab biji tadi orang pakai lempak eh dia tengok, -tengok tumbuh pokok buah tak sama dengan harum manis yang mana orang belai dan jaga elok beza no. Nah. siapa yang jaga tu ni ibarat bagi guru yang mendidik orang tersebut untuk jadi seorang ulama ah ha, tu baru betul eh, cara tu betul eh, tak? tuan jadi dia sebut pesan sungguh-sungguh dia kata jaga-jaga bahaya ha, al almultafitu la yasid orang yang banyak berpaling ni dia tak akan sampai. Kita orang muda ni memang kita suka dengan pujian, kita suka dengan semangat, kita suka dengan sebagainya bila kita bercakap orang ramai ikhbal kepada kita maka hadza minal afat. Itu termasuk benda-benda yang boleh meruntuhkan dan menggugurkan kedudukan kita. Sebab tu saya pesan sungguh-sungguh kepada saudara-saudara kita yang <tuh> semangat dakwah dan sebagainya lazimkan dengan ulama pi mengaji dan kemudian sampai waktunya kamu akan sampai ke tempat tersebut jangan bimbang nampak tak sebab tu kata kata Syekh Muhammad Mukhtar Syangkiti, dia kata apa jangan mengajak lagi mana tidak diberi izin oleh guru jangan mengajak lagi tak diberi izin oleh guru siapa guru yang bagi izin untuk kita bercakap depan orang Al Imam Malik radhiyallahu anhu dia kata aku tidak akan berfatwa selagi mana tidak diberi izin oleh 70 orang ulama Sehingga mereka menyaksikan bahawa aku layak untuk bercakap tentang perkara tersebut. Nampak tak? Sebab apa? Sebab ini adalah perkara yang berat dan besar. Kita kata tu masab fatwa Hak tu fatwa ustaz. Besar sangat ni dakwah takkan tak boleh kot. Ya boleh tak ada masalah lah. Tapi dakwah pun kena ilmu. Macam mana kamu nak udu'u um ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah? Macam mana nak mau'izah hasanah dengan macam mana nak sampaikan ilmu, nak sampaikan apa ni dakwah tadi dengan hikmah kalau tidak ada ilmu. Sebab dengan ilmu lah akan terbit hikmah. Nampak tak? Tak kata nak bagi ilmu berkandak dulu ke baru nak cakap depan orang. Tak, kita tak syaratkan macam tu. Sekurang-kurangnya adalah lazim tempoh waktu yang tertentu untuk kita mengaji dengan para guru. Saya bukanlah syadid sangat sampai kata kena mengaji sampai 30 tahun baru boleh mengajak orang. Itu nak jadi tok guru besar sungguh. Kita kata sekurang-kurangnya ada izin ataupun reda daripada guru kita yang kita dah mengaji dah lazimi dengan guru tersebut untuk kita keluar dan jadi warasatul anbiya. Pewaris nabi ni orang yang warisi macam mana nabi bercakap, macam mana nabi berfikir, macam mana nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan ardu dia punya ucapan dia kepada ummah. Nampak tak? Berat tuan-tuan. Saya cerita ni sebab apa ni benda ni, benda yang telah menjadi uh, viral dalam masyarakat kita sekarang ni, semua pakat nak semua pakat nak bercakap Nah, semua pakat nak bercakap. Akhirnya, um, dia tak, dia tak boleh nak bercakap, menyanyi lah kali. Dia. Nak cakap tak boleh lah, menyanyi. Menyanyi 40 minit, cakap 20 minit tak sampai. 20 minit tu pula, ada dua isi. Ah, cukup tu kata kau orang. Ha? Baik, Wallahumma'ala. Tak maaf tuan-tuan, boleh tiap sikit malam ni, minta maaf. Ya. Sebab orang kulim ni kita tengok masya-Allah tabarakallah kuat sungguh mengaji kan ha baik antara sebab juga Jafar tengok tadi kata apa orang alim turun tak layan dengan orang alim tersebut tak layan dengan orang alim yang turun ke tempat tempat dia tak mengaji dengan orang tersebut ha tu dia yang ketujuh wasabiu rajulani tarafaqa wa lam yasal kull wahidin min huma an anismi sahibih. Dua orang lelaki yang berkawan keluar sekali ataupun jumpa kat mana-mana Nah, wa lam yas'al kullu wahidin min huma an ismi sahibih. Tapi seorang pun tak tanya nama saudara dia. Contohnya lah kita duduk dalam bah ke, duduk tepi dua, dua orang. Duduk sembang lama ni sembang. Sembang sembang sembang. Kat dua jam dah sembang. Sampai turun bah. Tak tanya nama. Allah, nama apa tu tadi? Lupa nak tanya nama. Jangan segan tuan-tuan. Kita kadang-kadang segan. Yalah. Kadang-kadang kawan-kawan lama kita. Mai jumpa dengan kita. <coughs> saya kalau jumpa kawan-kawan lama, kalau saya terlupa nama dia, saya panggil Syekh ya. Saya <coughs> jumpa lama Syekh, entah duduk mana? Ha, kalau saya panggil Syekh tu, maksudnya saya tak ingat nama lah tu. Kena habak nama tu eh, lah. Sebab tu kadang-kadang kita, Allahumma salli ala salli ala salli ala salli ala salli ala dia buat jumpa dah share, sihat je nah. Entah sihat nah. Lepas tu dia kata apa? Ah, ha, kalau entah ingat lagi ana nama apa? Ah ha, tu dia tanya terus. <laughs> dia tanya terus dekat kita nama dia pada. Ha mampus kita waktu tu. Kita pun kata saya tak saya terlupa nama kan. <laughs> so, dia nak pergi dia nak, nak test kita tengok kan. Ada orang macam tu. Jadi kita ni kalau kata seman dengan orang eloknya kalau kata orang kenal kita ke orang tak kenal kita ke kan? kenalkan nama kita. Sepatutnya gitu. Nampak tak? Nah? Saya jumpa dengan seorang penyanyi nasyid ni. Nazri Johani tu kan. Penyanyi nasyid Raihan tu. Dia main ke Mesir. Jadi tengah duduk tunggu. Masa, kami naik satu flight. Jadi bila saya turun, eh, kami turun di Kahirah tu. Saya duduk tengah tunggu bank lah. Bank nak main tu. Kami duduk tengah tunggu sekali lah. Saya tak tengok dia pun duduk tengok dia je lah. Tengok. Lepas tu senyum-senyum tu je lah. Tak apa lah. Lepas tu dia main kat saya. Bermain salam. Bermain salam saya dia kata, Ustaz saya Nazri Johani. Dia abang. Dia habaq nama dia. saya kata, saya kenal. saya kenal apa ni? Abang saya kenal, saya kata tak habaq nama pun saya kenal. Tapi nak ada, adab, akhlak. Akhlak dia walaupun kalau kita nak aku punya kepala Raihan, kepala Kumlar nasyid pertama di Malaysia yang keluar buat album. Takkan tak kenal kot. Dengan PP dia pi habaq dulu saya Nazri Nazri Johani. Ha habaq tu nama dia pada Ni akhlak. Orang panggil orang yang orangnya adalah akhlak tersebut. Nah, ada akhlak yang perkara tersebut. Jadi kita kadang-kadang terlupa pula benda tu. Kita pula terlupa benda tu. Maka bila dia habaq nama dia tu, saya pun habaq nama saya balik. Nama saya Nazrul. Ha lah. Nah. Jadi tukar nama. Lepas tu kadang-kadang kita tengok ada orang yang bila dia sembang, dia salam-salam dengan orang je, salam-salam terus habaq nama. Akhlak ni kan akhlak ni diambil oleh orang barat. Orang barat pula ambil akhlak ni. Tapi orang Islam tak ambil akhlak ni. Kadang salam dengan orang pun tak tengok muka. Ha ni masalah. Dia salam dengan orang tak tengok muka kawan nak dia salam. Pun. Salam, salam, macam tu. Muka tengok kau ni, tangan suruh salam dengan orang. La ilaha illallah. Hazamin al-jafak. Ni pun salah kerah juga hati sebenarnya. Jangan, tengok muka orang tersebut. Nampak tak? Dan maksudnya taraf ni, maksudnya dia keluar sekali lah. Contoh kalau kita keluar rombongan ke dengan orang dalam keadaan kita keluar dua orang dan sebagainya ataupun kita keluar duduk di sebelah-sebelah maka janganlah kita abaikan daripada bertanya nama orang tersebut kalau tak tanya nama ni salah satu daripada sebab kerahnya hati yang ke-8 asaminu rajulun da'ahu rajulun ila dhiyafatin fa ajabahu thumma lam yadhhab ila dhiyafah seorang lelaki jemput kita pergi kenuri seorang lelaki jemput kita jadi tetamu di rumah dia kita pun kata baik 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 insyaallah Cari tengok tak pi pun. Insya-Allah tak apalah kalau tak pi tu tengoklah kenduri apa. Nah, kenduri ada yang wajib, ni ada yang sunnah. Yang wajib ni kenduri apa? Kenduri kahwin lah. Kenduri kahwin wajib. Sunnah so, kalau kata keluarga tu sendiri ataupun wakil yang apa ni pengantin tu sendiri main panggil. Bukan ayah dia main panggil. Kita di rumah tu eh main panggil. Baik kalau kita tak boleh nak pi kena habaq awal-awal kata saya tak boleh pi. Nah, Ataupun kita rasa macam kita boleh pi. Kalau kita tak boleh pi, telefon. Bagi tahu kata kita tidak boleh pi. Itu maksudnya kita ada letakkan orang tu dalam hati kita. Tu hormat kita pada orang tersebut. Ni telefon pun tak. Tanya khabar pun tak. Bagi tahu sebab apa tak pi pun tak. Itu termasuk orang-orang yang tidak ada hormat dengan orang lain. Guru saya kalau hatta kalau orang telefon kita, kita tak angkat. Telefon balik kalau kata boleh telefon. Kalau ada kredit lah telefon balik, tanya balik khabar Kalau kita ada uzur, kita tak boleh nak ada janji dengan satu uh, Satu urusan yang kita tak boleh nak buat telefon khabar dekat orang tu Hatta kalau benda tu berat sekalipun, contoh hutang Kita tak boleh nak bayar hutang lagi Sepatutnya hari ni dah kena bayar dah telefon orang kawan kita tu Sehari ataupun dua hari sebelum, saya minta maaf Saya tak boleh nak bayar nah? Saya tak boleh bayar lagi dua hari lagi Saya ada masalah sekarang, walaupun benda tu berat Nah ini ha, dalil kata kita ni ada dalam perasaan hati kita ni ada hormat dengan orang tersebut. Boleh faham tak? Itu dia. Orang jemput kita mai kenuri kita terima jemputan tersebut tapi kita tak pi. Ah ha, ni bahaya. Tapi kalau kenuri-kenuri lain tu sunnah. Kenuri anak khitan, Kenuri kalau akikah, Kenuri apa semua tu sunnah lah. Nah ha, dalam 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 apa ni pandangan para fukaha Kalau tu sunnah. Maksudnya kalau tak pi pun tidaklah berdosa. Tapi kalau kenuri kahwin Hukumnya wajib pi. Tapi tengok kemampuan lah. Kalau sehari tu saja ada 20 kenuri kahwin orang panggil kita, tu dia mampu kita. Nah, ha, jadi kita kena dah sebahagian tu kita kena telefon siap dah kata saya tidak boleh main saya minta ta'zur ta sungguh. Kalau dia kata ustaz tak jauh mana pun ustaz dekat Kalau kalau kenuri tu duduk sampai Johor, anak dia kahwin kat Mesir kan contoh dipanggil kita, ha mampu dah kita, kita nak pi ya, tu. Kok dia bagi duit tiket tak apalah -apa, kan. Tapi kalau kata rumah ada dekat ya dengan kampung kita tak jauh mana pun tapi ramai waktu tu kenuri banyak pada waktu tersebut. Telefon dia minta ta'zur, ta minta izin untuk kita minta uzur pada hari tersebut. Nampak tak? Jadi kalau kata <coughs> saya teringat cerita Imam Nawawi rahimahullah. Imam Nawawi pernah dijemput oleh gurunya Al Imam Kamal Ardabili. minta maaf al-Imam Kamal Irbili rahimahullahu taala. Imam Kamal Irbili pernah jemput Imam Imam Nawawi main makan di rumah dia. Diyafah lah ni. Ni jemputan main makan. Imam Nawawi tolak. Imam Nawawi kata, wahai Tuan Guru, saya minta maaf tak boleh pergi sekali dengan Tuan Guru. Pergi rumah Tuan Guru nak makan dengan Tuan Guru sebab apa? Sebab saya ada uzur syar'i. Dia minta maaf saya siap dah. Dekat guru dia, Ali Imam Kamal Irbili. Tuan-tuan, Allah SWT, kawan-kawan Imam Nawawi tanya dekat Imam Nawawi. Dia kata, kenapa kamu tak pergi makan di rumah Imam Imam Kamal Irbili? Dan kan Tok Guru jemput kamu pergi makan di rumah. Dan kamu kata kamu ada uzur syar'i dan sebagainya. Dia kata, saya tak pergi makan. Sebab saya bimbang, dia kata. Waktu saya makan dengan guru saya nanti, saya takut-takut pandangan mata saya terhadap makanan tersebut lebih dahulu daripada apa yang guru saya nak. Tok Guru nak juga. Tapi saya tengok dulu. Hak makanan, contohlah dalam makanan ada udang galah ke, contohlah kan. Itu bukan Iman Awawi lah, ni kita. Yang ada udang besar. Ada empat ekor. Kan? Ha, tak apa ada sekok yang udang nak ada tu. Hak lah sekali tu. Udang lah sekali tu. Tok guru duk nak juga. Tapi tok guru segan. Anak murid pun tengok-tengok. Dia pun berkenan tak? Nampak tak? Iman Nawi kata, aku bimbang, takut-takut pandangan mata aku kena dulu pada makanan yang guruku nak. Walaupun dia tak bagi tahu. Maka aku telah mendahului guruku dan aku telah kurang adab dalam masalah tersebut tu dia ya. bimbang dia takut kurang ajak dengan tok guru waktu makan bukan sebab ambil tuan-tuan baru tengok kita makan dengan tok guru ayam kalau ada dua ketui dua-dua ketui bukan pinggang kita tak tanya langsung kat tok guru tok seronoknya <laughs> depan tok guru ada ulam lepas tu ada lah cabai belacan ya? depan dia ayam dia boh kat dia dulu boh kat dia apa semua kan? Ada udang pun dia hentam udang kat dia dulu. Lepas tu dia tanya, Tok Guru tak pakai ayam no? Ih, boh menampak sudah lagi beruti kot. Macam mana Tok Guru tak pakai ayam tu depan hang? Bagilah kat dia semua. Pituang bagi kat dia dulu. Sepatutnya macam tu ada. Ada dia, anak murid yang kena kop. Ha, oh, ni nampak kalau kata cerita ni no? Ni yang kita jangan buat ni. Anak murid yang kena kopek buang kulit udang tu bagi kat Tok Guru dulu. Patutnya gitu. Betul tak? Eh, nampak tak apa nak setuju eh? Oh, seronok jadi Tok Guru macam tu. Ha, dia ingat senang kot jadi Tok Guru. <guluh> dia ingat senang kan jadi Tok Guru. Ingat beranak-beranak keluar-keluar jadi Tok Guru tu eh? Berapa banyak masa dia habis dengan ilmu. Allah yang angkat darjat dia menjadi guru dan ulama pada waktu itu, tersebut. Maka ketinggian darjat dia tadi kerana Allah yang tinggikan dia. Nah, ha? Maka mentauqirkan ataupun mentazimkan ataupun mengagungkan ulama pada waktu tersebut adalah tuntutan dan juga yang dituntut dalam syarak yang disuruh oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Ha. jadi Imam Nawawi cuba tengok adab dia. Takut mata dia terpandang dulu pada makanan yang tok guru berkenan, maka dan sebab perkara tu dia kata akan menyebabkan aku telah mendahului guruku. Maka aku tidak mau makan dengan guruku kerana apa? Karena sebab nanti aku meng, apa ni mendahului adab. Takut aku ni kurang adab dengan guruku dalam bak makan tersebut. Allahu Akbar. Cuba tengok nak. Kerana tu Imam Nawawi jadi Imam Nawawi. Lepas nah, tu Imam Nawawi jadi orang yang sangat terkenal dengan ilmu dan barakah ilmunya. Sebab apa? Sebab adab dalam mengaji. Ha, dia. Kalau di Indonesia tuan-tuan, ada satu kampung ni di Indonesia, kalau Pak Kiai lalu, dia tengah duduk naik motor, turun motor dia. Kalau Pak Kiai lalu, untuk guru lalu, duduk jalan kaki, dia duduk naik motor, anak muda ni, dia turun motor. Tuntun motor depan Pak Kiai. Assalamualaikum Pak Kiai. Tuntun motor, Tok Guru dah lalu jauh dah, baru naik motor balik jalan. Kita saya tak suruh lah tuan-tuan naik kereta turun kereta tolak. Itu so, tolak pula kereta. Tengok tu bawa kereta elok nampak tu guru jalan kaki. Turun kereta tolak kereta. Tak so, bukan macam tu maksud dia. Maksud so, dia ada hormat. Nampak tak? Ni kita duduk dalam kereta. Tok guru duduk jalan kat luar. So, tentuh lah kita berhenti jalan tengah duduk jam ni tengah ada pasar pasar malam. Ya, so, Tok guru pun jalan duduk pasar malam. Kita so, nampak apa tu? Buka tingkat tu. So, saya kong ustaz. So tangan kau tinggal, oh, ada. salam dengan tok guru. Azam min qillatil adab. Kurang adab. Salam dengan tok guru kau tinggal. Kalau tok guru duduk dalam kereta, dia so tangan tak apa. Ni kita so tangan kau dan tinggal. Bagi kat tok guru. Tak. Tak boleh macam tu. Nampak tak? Dia tu nak buat macam mana Ustaz? Takkan kita nak buat tak tahu eh. Lebih baik buat tak tahu pada waktu tersebut daripada kita kurang adab. baik kita nampak, ish, kalau nak kena turun, lagi orang kereta marah belakang pula. Patutnya kena turun kereta nah no? ha. ah macam tu sepatutnyalah. Patutnya kalau tak ada kereta belakang turun kereta dulu saya minta maaf ni salam dulu Lepas tu naik balik kereta. Tengok keadaanlah, tengok keadaan tempat. Berat tuan kalau kita cerita satu satu, kalau tengok dalam lawaqih al-anwar karangan Imam Syahrani, payah kita nak buat adab-adab ni. Rupanya banyak lagi benda yang kita masih kurang dengan para ulama kita. Masih kurang adab kita dengan para ulama kita. Nah. No? Yang kesembilan. Syabun yudayyi'u syababahu walam yatlub al-ilma wal Nampak tak? Nah? Seorang pemuda yang mana dia menghabiskan masa mudanya tidak menuntut ilmu dan adab. Orang muda yang tak habiskan masa mudanya dengan ilmu dan adab. Allah. Ini juga min asbabi al-jafa. Sebab-sebab hati jadi kerah juga tidak habiskan masa muda dengan ilmu dan adab ilmu saja tak cukup maksudnya kena ada adab dalam ilmu sebab tu kata nabi kata kata nabi sallallahu alaihi wasallam ta'allamul ilma wa ta'allamul al ilma wa ta'allamu al ilma bisakinah wal waqar apa ta'allamul al ilma bisakinah wal waqar mengajilah ilmu dan mengajilah ilmu tu termasuk sekali dengan apa asakinah As wal waqar ketenangan dan juga waqar ada kemuliaan keagungan izzah bagi penuntut ilmu tersebut sebab tu Imam Abu Hanifah kata apa? Imam Abu Hanifah kata kepada para penuntut ilmu dan para ulama, azimu ama ama imakum wa wasi'u akmamakum. Luahkan besarkan serban kamu dan luahkan dengan baju kamu, kata Imam Abu Hanifah rahimahullah. Sebab apa dia suruh besarkan serban bagi penuntut bagi penuntut ilmu dan para guru? Bukan kepada penuntut ilmu ni, khusus kepada para ulama. Kenapa kena besarkan serban? Untuk bagi ta'zimkan ilmu tersebut. Sebab tu kata sebagian ulama boleh para ulama berpakaian dengan pakaian ulama untuk mentakzimkan ilmu tersebut. Bukan untuk diri dia ya? tapi untuk mentakzimkan ilmu yang ada pada diri dia. Sebab tu para ulama kalau kata tok guru dia tak ada baju, kata kata para ulama dalam kitab-kitab, kalau kata tok guru tak ada baju, dia ada selai aja baju. Nah, ada selai aja baju dia. Kemudian dia nak pergi sembahyang Jumaat, baju tadi kotok kalau basuh basah tak ada nak kering Yang ada baju pagoda Ya. Wajib dia pergi main Jumaat hari tu. Sebahagian ulama kata tak wajib. Tak wajib sebab apa? Sebab tak layak bagi dia pakai baju pagoda pergi main Jumaat pada hari tu sebab. Sebab tu bukan pakaian dia. Betul dia pakai pakaian yang izzah, pakaian yang mulia. Dia memang macam tu sekali ya kan? Nampak tak? Uh, al Imam um, uh, Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Nama apa imam ni? Saya terlupa dah. Tak silap saya, Sufian As-Sauli sendiri. Tak silap saya. Dia, satu hari, ni nak buat kata akhlak yang comel ni. Satu hari tuan-tuan, dia pi nak pi semayang Jumaat. Baru duk jalan-jalan tu tengok. Ayak orang basuh ikan, tuang. Ada orang ni tuang daripada atas rumah tu. Jatuh atas badan dia. Dia lalu kat bawah, kat, kat, kat ni lah, kat depan. Rumah depan tingkat-tingkat kot. Dia jadi tu. Rumah jadi mungkin nak tinggi sikit. Jadi kawan tu duduk basuh-basuh ikan. Ya. Ayak basuh ikan tu tuang kot tingkat. Dia tak tahu kata Imam Sufyan Sauri lalu kat bawah. Bila ke, bila tok guru lalu kat bawah ni, tuang-tuang ayak tu jatuh ayak ikan atas baju ni. La ya ilaha illallah. Nabi main Jumaat, dia ada baju satu tu ya. Apa kata dia? Ha ni kata akhlak ni, akhlak mulia. Dia tak kata kau orang ajak. Hang tak tahu aku siapa dia. <laughs> ha ni ada seorang habib nama Habib Husain kalau tak silap saya, ni mufti Tarim zaman dulu. Dia pernah lalu di bawah rumah kemudian ada orang tuang ayak. Ayak basuh tak elok ni lah tuang atas baju dia. Anak murid ramai ni, anak murid pakat marah. Dia kata, jangan marah, dia kata. Sepatutnya orang macam aku ni, dia kata, bukan ayak yang jatuh. Api yang sambak aku daripada atas. dia lah. Orang yang sepatutnya kena bakar dengan api, tiba-tiba kena ayak ikan. Okey lah tu, dia kata. Okey banyak lah tu daripada kena api. Ni kena ayak saja, ayak ikan. Balik tukar baju je lah. Masya Allah, akhlak lah. Kalau kita cari mampu. Eh. Tanda rumah. Nah, Panggil geng. <laughs> Metabuk ayat depan rumah dia pula. Ni dah tengok akhlak dia pun macam mana. Dia balik. Tukar baju. Tukar baju siapa tuan-tuan? Tukar baju bini dia. Pakai baju bini dia pergi mayah. Di masjid pakai baju bini. Baju tak ada. Lagi dia pakai baju isteri. Bukan pakai baju rumah, baju, baju kurung ke Mungkin baju ada jubah juga. Tapi yang mungkin taklah bersamaan sangat dengan orang perempuan. Jubah yang biasa. Tapi jubah tu orang bini dia punya lah. Pakai bini dia punya pergi semayang di masjid. La ilaha illallah. Nampak tak? Na? Jangan kata pula lagi, "Oi, takkan dia pakai baju orang perempuan kot? Kan tasabbuh bin nisa ni kan haram. Kan bersama orang perempuan." Kan? Tu saya rasa rah, rasa dah sarah dah saat ni kata bukan dia pakai pakaian dia mesti pakaian tu bentuk dia macam orang perempuan. Mungkin pakaian yang bini dia tadi tapi pakaian tu macam orang lelaki punya. Kok kok lelaki bini dia pakai di rumah saja pakai baju tu. Macam tu maksudnya. Nampak tak? Na? Ha, jadi mengaji, adab kena mengaji. Ada orang mengaji ilmu, dia rasa seronok dengan ilmu-ilmu tapi adab tak mengaji. Maka dia tak akan boleh jadi orang yang baik juga Kalau tak mengaji adab Siapa yang akan ajak adab kita Kepada kita ni? Tok Guru Ulama Nah, batu orang yang mengaji buku sendiri Baca buku sendiri dia tak akan jadi Dia tak akan jadi orang yang baik Yang nak jadi baik ni bila Bila dia duduk depan guru Dia akan tengok macam mana guru dia bermuamalah dengan ilmu Imam Ahmad Ibn Hanbal Kalau dia mengajak Sekali dia mengajak ada lima ribu orang mari Imam Ahmad, 5,000 orang mari majlis dia. Mari mengaji hadis. 5,000 orang. 5,000 orang yang hadir, 500 orang saja tulis. 500 orang saja yang catat ilmu, 500 orang. 4,500 lagi buat apa? 4,500 lagi mai tengok adab dia. 4,500 lagi. Mai tengok adab Imam Ahmad. Macam mana Imam Ahmad bermuamalah dengan kitab. Macam mana Imam Ahmad bermuamalah dengan ilmu dia. Macam mana Imam Ahmad bermuamalah dengan muridnya? Macam mana Imam Ahmad bermuamalah dengan alat-alat ilmu yang lain? Pen dan sebagainya. Itu dia. Sampai macam tu sekali. Kan? Nampak? Orang zaman lah, dia nak mengaji je. Ada tak ada? Maka diharamkan barakah ilmu. Nampak tak? Dia main mengaji, dengar. Tapi dia rasa dia lagi alim daripada orang lain. Maka tu akan haramkan barakah ilmu. Hang alim pi macam mana pun. Tapi kalau hang rasa hang alim pada orang lain. Maka pada waktu tersebut, hang telah jadi orang yang paling bodoh pada waktu tersebut. Boleh faham? Walaupun kamu alim berkandak sekalipun, tapi dok rasa kamu lagi alim pada orang lain, orang lain mahu takerti, maka pada waktu tersebut kamu adalah orang yang paling bodoh pada waktu tersebut. Man qala innahu alimun fahuwa jahil. Siapa yang kata dia alim maka dia jahil. Tapi kalam tu perlu lagi penjelasan yang panjang. Yang dimaksudkan oleh para ulama dalam kalam tersebut adalah orang yang mengaku dia alim dalam semua bidang. Ada orang tak mau main mengaji tuan-tuan sebab apa? Sebab dia kata saya ni alim dah, nak mengaji apa lagi? Ada orang yang kata macam tu. Hadza min aynul jahal kata ulama, min aini al-jahal. Itu salah satu daripada punca ataupun pusat il, apa ni kepada kejahilan tu, itulah. Kata alim tu. Imam Syarqani kata aku pernah suruh ada beberapa orang ni pergilah jumpa dengan ulama sekian-sekian. Dia kata saya ni bukan tak mau jumpa, dia kata Kalaulah saya tahu ada orang yang kalau ada saya tahu orang ni ada ilmu yang saya tak ada. Saya akan jadi khadam dia. Saya akan basuh kasut dia. Saya akan bawa kasut dan saya akan sarung di kaki orang tersebut. Tapi alhamdulillah tak ada seorang lagi lah yang perlu untuk saya jumpa kan? kerana kerana saya dah cukup dah ilmu tu sebut. Tu dia. Kalau tentu jumpa orang macam ni ni orang yang paling bodoh. Tu suruh pergi mengajilah. Nah. Ah kau dengar tiba-tiba ada seorang pergi kata, saya ni bukan nak kata apa kalau saya tahu ada orang alim lain lagi saya pergi mengaji dengan dia tapi sakat ni tak ada lah kot saya cukup dah kot dengan apa yang saya ada tuan-tuan <tom> kata cukup sekali tu ialah Pak Long ni sekali ni ya, cukup lah tak sedut panggil dah banyak kali ataupun tak sedut pergi mengaji terus dengan orang macam ni kerana apa? kerana dia mengaku benda yang tidak ada pada diri dia ha, ni yang dimaksudkan dengan Nabi Nabi kata yang disebut oleh di Sayyidatina Aisyah man qala innahu alim fahuwa jahil siapa yang kata dia alim maka dia jahil Maksudnya pada dia kata dia alim dalam semua perkara. Tapi kalau dia mengaku alim dalam satu-satu bidang, contohnya dalam bidang tafsir, saya saya bahagian tu sebut. Boleh tak? Kalau dia betul-betul pakar dalam bidang tersebut, boleh tidak ada masalah. Kerana ni disebutkan oleh Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud pernah sebut apa dia kata? Ana a'lamun nas binuzuril Quran. Aku orang yang paling alim tentang penurunan Quran. Aku tahu bila ayat Quran ni turun di Mekah ke di Madinah dekat Nabi musafir ke waktu Nabi dalam keadaan bermukim waktu musim sejuk ke musim panas ayat Quran ni turun malam ke siang aku tahu semua kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud jadi adakah dia termasuk man qala innahu alim fa jahil tak kenapa kerana dia kata ana a'lamun nas binuzulil Quran dengan nuzul Quran dengan Quran tu turun ayat Quran ni turun macam mana sebabil wuruk dan sebagainya maksudnya dia hanya spesifikkan pada ilmu yang tertentu maka dia tak termasuk di kalangan orang yang disebutkan dalam hadis man qala innahu alim fa huwa jahil faham tak jadi perlu persyarahan ulama tuan bukan kita pakai ikut dan baca eh? ni yang kami tanya sendiri kepada guru kami Syekh Yusri hafizahullah taala Dr Yusri Rusdi Said Jabr Al Hasani hafizahullah taala ulama besar daripada Al Azhar Al Sharif waktu kami mengaji dengan beliau saya baca kitab dengan dia dan kemudian saya tanya kepada dia tentang hadis tersebut. Maka dia jawab seperti mana yang saya ceritakan tadi. Baik, yang ke-10 yang terakhir. Tuan -tuan. Uh, saya pun dah ambil masa tuan-tuan panjang ni, saya minta maaf sungguh-sungguh. Dan mai jauh ni daripada Pedu. Tuan-tuan. Kalau duk Taman Selasih ni saya baca sampai pukul 8 sebelah hari, tak ada azan saya berhenti dah. Uh, tapi dah mai jauh ni saya ambil sikit masa lah dah mai pun sekali sekala kan. Ha, uh, mai sekali sekala ya tuan-tuan. Baru balik mesin ni nak balik pula ke mesin bulan 2 nanti lebih lambat lagi lah. bulan 2 nanti ni insyaallah apa ni yang terakhir apa dia yang terakhir wal ashir rajulun syabaan wajaruhu jaa'in wala yu'tihi min ta'amihi syai'a seorang yang kenyang tapi jiran dia lapar Allah dia tak bagi makan sikit pun daripada makanan yang ada pada diri dia tu dia Lah ni jiran yang ada di keliling kita apa dia 40 depan 40 belakang 40 kiri 40 kanan ni jiran kita Maksudnya kalau duduk di taman tu semua jiran kita sebenarnya. Semua taman bukan jiran sebelah rumah ya, nah? Setiap lorong tu jiran kita tu sebenarnya. Sebab apa? Sebab 40 depan, 40 kiri, 40 belakang, 40 kanan, 40 kiri. Itu dia. Kalau duduk di flat, 40 atas, 40 bawah. Ha, dia. Nah. Jadi jiran ni luah. La ni zaman moden lagi jiran ni lagi luah lagi. Jiran kenegaraan ya. jiran apa semua itu lagi besar lah. Tapi itu tak termasuk dalam hukum fiqah lah. Ha, cuma kita nak bincang lah ni masalah jiran kita ni kadang-kadang kita tidak ambil berat sebab tu Islam ambil berat sungguh berkenaan dengan jiran ada seorang imam Al Imam Abdullah bin Mubarak radhiyallahu anhu cerita yang terakhir yang saya nak cerita pada malam ni Abdullah bin Mubarak radhiyallahu anhu tuan-tuan satu hari dia ber, apa ni waktu ketika selesai dia menunaikan haji tengah dia duk tawaf tawaf sunat lah selesai dah haji pada waktu tersebut dia pun duk tawaf tengah-tengah tawaf di Kaabah tiba-tiba dia tertidur lepas Tep patah selesai tawaf tu dia main duduk kat tepi sandak kat tiang sambil tengok Kaabah kerana tengok Kaabah ni salah satu ibadah melihat Kaabah tengok muka ulama tengok muka ibu dan ayah tengok mushaf ini salah satu daripada ibadah kata para ulama jadi dia tengok Kaabah sambil tengok tu terlelap masa dia tidur tuan-tuan dia mimpi mimpi nampak ada sebahagian malaikat turun dan dua malaikat ni duduk bersembah. Malaikat ni kata haji pada tahun ni semua tak diterima oleh Allah Taala. Tu dia. Haji pada tahun ni seorang pun tak diterima oleh Allah Taala. Tapi disebabkan seorang lelaki. Yang mana dia ni adalah tukang tukang jahit kasut yang duduk di negara sekian-sekian kerana dialah maka diterima haji haji orang pada tahun ni. Disebabkan pahala dia tadi dapat semua kat orang. Pahala yang dia buat tadi dapat kepada semua. Dan semua pada tahun ni dapat haji mabrur. Masya Allah. Terkejut dia bangun pada tidur. Siapa lelaki ni dia kata? Siapakah lelaki ni yang dengan pahala yang dia buat, dapat pahala haji mabrur kepada semua orang? Ya Rabbi. Terus dia siap kenderaan dia, ikat unta dia, terus pergi ke negara tu sebut. Sebagainya kata di Kufah. Ke Iraq. Sampai di Iraq, dia kufah. Dia terus pergi cari lelaki Fulan bin Fulan. Yang dia dengar dalam mimpi tadi. Orang bagi tahu kata Fulan bin Fulan duduk di satu tempat. Yang dia ni tukang kerja apa? Kerja jahit kasut. Dia pun pergi buka, ketuk pintu rumah orang tersebut. Maka orang ni pun buka pintu rumah. Bila ketuk buka buka pintu rumah dia kata ana Abdullah bin Mubarak. Saya Abdullah bin Mubarak. Tonton tahu saya Abdullah bin Mubarak ni wali besar ni. Ni muhaddis kabir, ulama besar hadis dan juga wali Allah taala. Dia memang ketuk pintu, Lelaki ini buka, dia kata, Anak Abdullah bin Mubarak. Saya Abdullah bin Mubarak, saya datang daripada Mekah selepas tunaikan haji. Saya nak tanya kepada Tuhan. Apa yang Tuhan buat? Dia kata, sampai menyebabkan Allah Ta'ala bagi anugerah yang sangat besar. Kerana Tuhan, pahala Tuhan buat, dapat haji mabrur kepada semua orang yang tunaikan haji pada tahun ini. Itu dia. Maka lelaki ini menangis, teriak dia. Dia kata, Tuhan, saya tak buat haji pun tahun ini tu hak yang kan, kasut tu dia tak buat haji pun tahun tu. Dia kata saya tak tahu apa yang saya buat tapi mungkin itu sebab dia kata. Saya sebenarnya telah simpan duit cerita dia cerita dekat Imam Abdullah bin Mubarak. Dia simpan duit selama 40 tahun untuk nak tunaikan haji. Dan kebetulan duit saya cukup pada tahun ni lah sepatutnya saya tunaikan haji. Masa malam saya duk tengah packing barang saya nak pergi ke Mekah tu. Duk siap-siap barang isteri saya kebetulan mengandung pada waktu tersebut. Tiba-tiba jiran rumah sebelah saya ni ada masak satu masakan, bau tadi masuk ke rumah saya. Dan isteri saya teringin nak makan makanan tadi. Bau sedap dia kata. Mengidam. Payah lagi tak boleh, tak bagi lagi payah. Takut anak keluar. Ni tu, saya tambah lah, bukan dia kata. Kutai keluar-keluar, anak yang liuk meleleh, dia pun kata. Dia pun kata kan. Mengidam pelik orang perempuan ni. Ada dalam kitab ni ulama bincang. Hak mengidam pelik-pelik ni. Sebab tu sebagian ulama kata kalau mengidam terlalu pelik sangat sehingga menyusahkan suami, kena doa banyak dekat anak dalam perut. Karena anak tu nanti akan menyusahkan mak ayah dia. <laughs> dia kalau mengidam hak biasa-biasa ya tu insya-Allah Tapi kalau mengidam, mak mengidam eh teringin nak pi ke Disneyland. Ha tu pelik tu. Tu dia jauhnya. Teringin nak pi Hong Kong, nak pi New York apa semua. Dia orang taman Selasih. ya. Nah. Laki jual ikan ya. Nu nak pi nu. New York. Ha, ah, ni cari mampus punya. Ha, ah, ni hmm. kena doa dekat anak dalam perut tu bagi tenang sikit. Moga-moga kan? jangan menyusahkan dia bila keluar nanti. Ada yang makcik-makcik kita apa ni mengidam nak makan air apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada seorang ni cerita kat saya dia kata bini dia mengidam nak makan sate kajang. Dia duduk kat kedah Kedah kat mana tak tahu lah. Bini nak makan sate kajang, laki ni pening tu oi. Sebut sate kajang tu pening lah. Hmm, cari kok ni saya kata, mohong pi lah. Ya pergi cari sate kat mana tau. pergi bagi bini dia makan mm, mohong ni bukan sate kajang dia hak kajang punya tu dia lah pi berderah nak reta api pi beli sate kajang pi takkan nak pi beli 10 cucuk tuan tuan orang beli 3 400 cucuk buat kenduri terus lah dia kata ada halalan. lah pi beli tuan-tuan tahu -tuan -tuan, dia makan berapa cucuk secucuk dua orang yang makan dia kata kau orang ajak tu kau beli 400 hang makan dua batang tiga batang lepas tu rasa puaslah nu yang kupi sampai sana tu dia kata peluh ha, Tapi tak bini punya apa lah Bini pun jangan pasal nah. Hak makan sabun pun ada Makan sabun Makan minyak gas Minyak gas pun ada <laughs> Anak beranak-beranak rambut tak ada Tak payah juga <laughs> Kena minyak gas tu Mak punya apa pasal Tak apa lah Jadi bila dah bini ni mengidam Pilah Si ayah tadi Pilah ke rumah jiran sebelah Ketuk-ketuk pintu Kata Seorang perempuan buka pintu Perempuan ni dia Duk seorang-seorang, suami tak ada Dengan anak-anak dia, anak-anak kecil Dia kata, wahai puan, saya nak minta sikit makanan yang puan masak Kerana makanan isteri saya mengandung lah ni Dia teringin nak makan yang makanan puan masak Teriak perempuan ni Perempuan ni teriak Maka terus dia tanya, saya minta sikit je bukan saya minta semua Teriak buat apa kan Dia kata, saya teriak saya menangis kerana makanan yang kami makan ni wahai tuan makanan ni halal bagi kami tapi haram bagi kamu la ilaha illallah anta anti muslimah dia kata kamu muslimah kamu perempuan muslim takkan yang kamu halal bagi kamu haram bagi kami maksudnya yang halal bagi kamu halal bagi kami yang haram bagi kamu haram bagi kami ni macam mana terbalik ni kamu haram halal bagi kamu haram bagi kami dia kata saya nak cerita betul-betul lah -betul. sebenarnya anak-anak saya dah beberapa hari tidak makan beberapa hari dah tak makan dan mereka menangis sepanjang malam tapi saya tak bagi tahu kepada jiran-jiran saya -jiran. saya pun malu kan tak tahu nak buat macam mana satu hari saya terjumpa bangkai keledai Keldai tuan-tuan, bangkai keldai mampu. Saya pun ambil lah daging keldai bangkai tadi bawa balik dan masak untuk anak dan anak-anak saya. Moga-moga mereka akan senyap bila tengok saya masak. Dan inilah yang kami nak makan pada hari ini kerana dah upah hari kami tak makan. Menangis lelaki ni. Masya Allah. Dia kata haram bagi puan. Tidak bagi tahu kepada saya sebagai jiran puan. Saya duduk sebelah rumah puan tapi puan tak bagi tahu dekat saya kata puan lapar haram bagi saya sebagai jiran untuk biarkan jiran saya dalam keadaan kelaparan. Balik dia ke rumah, ambil duit dia 40 tahun kumpul yang nak pergi haji tu. Mai bagi semua bukan bagi sikit senang. Koklah kita bagi sikit kok, ni boleh pergi kot. <laughs> dia bagi semua terus. Dia kata wahai puan, ni duit yang saya kumpul untuk saya pergi haji pada tahun ni. Tak apalah, saya tak buat haji pada tahun ni. Saya bagi duit ni kepada puan. Puan gunalah duit ni untuk anak-anak puan dan belilah keperluan puan ambillah duit ni dan inilah haji saya pada tahun ni tu dia dia sebut depan-depan perempuan ni inilah haji saya pada tahun ni saya tak pi haji maka pahala dibuat tadi ni dapat kepada seluruh orang yang buat haji pada tahun tersebut Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah nak abad kata da lah taqiranna al-ma'rufa syai'a jangan kita merendah-rendahkan kebaikan walaupun kecil Dengan sikit pun kita rendahkan kebaikan Nah, jangan kita rendahkan kebaikan. Kita tak tahu nah, dengan kebaikan yang kita buat tadi menyebabkan kita masuk syurga Allah Taala. Imam Ghazali rahimahullah masuk syurga Allah Taala. Satu hari ada orang mimpi jumpa dengan dia, "Wahai Imam, apa yang menyebabkan kamu masuk ke dalam syurga Allah Taala?" Dia kata, "Bukan kerana kitab yang aku tulis." Ni tawaduklah ni nah. Ni tawaduk tawadu Imam Ghazali bukan nak abang kata semua kitab dia tak diterima. Eh ya ulumuddin tu masya-Allah tabarakallah. Ni nak abang tawaduk Imam Ghazali dan Imam Ghazali nak abang kepada umat suruh jangan merendahkan benda kecil. Imam Ghazali kata, bukan kerana kitab-kitab yang aku tulis tapi kerana satu hari ketika aku sedang menulis kitabku datang seekor lalat hinggap di pen aku tadi dakwat pen aku tu kan orang zaman dulu tulis jenis dakwat basah ni kan jenis celup masa aku tengah duduk fikir nak tulis tu mai lalat ni lekat dekat pen aku ni dan aku nampak dia sedang hirup dakwat yang aku nak tulis ni dan aku biarkan dia sampai dia kenyang sampai dia puas maka dia terbang Aku tak halau dia pada waktu sebut. Maka disebabkan itu sahaja, menyebabkan Allah Ta'ala bagi rahmat kepada aku, masuk aku ke dalam syurga Allah Ta'ala. Ya Allah, kita berapa banyak lalak dah kita halau kan? Tak apalah. Itu dah tersinggak kat makanan kita nak buat macam mana kan? Hal ini maksudnya nak abak kata, Allahu Akbar, jangan kita merendahkan kebaikan yang kita, yang dilakukan. Sikit pun jangan kita rendahkan kebaikan tersebut. Aku lukau lihada, astagfirullahaladzim, liwalakum. Saya minta maaf banyak-banyak tuan-tuan. Kalau saya ada silap salah cakap ni, ada orang-orang alim dalam majlis kita saya minta maaf kalau kata saya terkasar bahasa dan saya ucap terima kasih banyak kepada pihak masjid Al-Muttaqin Taman Selasih sudi jemput saya mari ke sini tuan apa ni tuan Haji Marzuki jemput saya ni sejak pada saya di Mesir lagi saya di, di Mesir tu dia hantar mesej dekat saya kata nak jemput ustaz mai ke sini jadi saya dah masuk dalam jadual dah hari hari ni sejak di Mesir hantar WhatsApp dekat saya kemudian saya pun saya tengok kebetulan malam ni ada di kampung saya masjid kampung saya bila saya tengok balik jadual, la ilaha illallah. Malam Selasa, Selasa malam Rabu ni saya kena ada di Taman Selasih. Saya dah kata, Tuan Haji dah bagi tahu kat saya ni sebelum saya balik Mesir lagi. Ini tak boleh tolak lah, lah ni. Ini mana wajib lah kalau saya tolak ni memang kurang ajak lah. Nah, maka saya pun apa ni terus main sini lah. Jadi saya ucap terima kasih banyak-banyak kepada bapak semua. Sudi dengar apa yang saya cakap pada malam ni. Dan masa yang saya ambil ni saya minta maaf sungguh-sungguh. Dah berapa lebih kurang dalam sejam. Saya ambil masa tuan-tuan. Sejam, dua jam tuan-tuan. Dekat-dekat dua jam saya ambil masa tuan-tuan Saya minta maaf no? kalau tersilap salah Terkasar bahasa dan sebagainya InsyaAllah moga-moga ada masa peluang Kita akan bertemu lagi pada masa akan datang Aku lukau lihada astagfirullahaladzim Alaykum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh